Hari ini saya masak kubis masak lemak cili padi. Desi ringkas tapi sangat sedap. Mula-mula, saya panaskan air dalam periuk kecil. Kemudian, masukkan bawang putih, bawang merah, cili kisar dan sedikit garam untuk seimbangkan rasa. Bila bahan dah larut, saya tambahkan 1 cawan baby udang. Kalau tak ada baby udang, boleh juga gantikan dengan ikan bilis atau apa-apa yang ada. Ayam pun boleh. Ini adalah untuk perasa. Apabila kuah sudah mendidih, masukkan kubis yang telah dipotong. Diikuti dengan 1 cawan santan sawit. Kalau tiada santan sawit, boleh guna susu sejat atau santan kelapa ikut apa yang ada di rumah. Akhir sekali, biarkan mendidih sekejap. Jangan terlalu lama supaya kubis kekal rangup. Bila dah cukup masak, tutup api dan hidangkan panas-panas. Jumpa lagi di video seterusnya.